Instagram Twitter sekarang ada social media ni hanya just untuk promote the music and to express something lah, untuk apa-apalah. Kalau let's say something kita tegur macam tu lah. Kalau tapi selagi boleh kita apa kata, kita kawal. Sometimes bila you express something like something that went viral kan, so how you control? So far tak ada benda yang viral lah. Itu je lah. Kalau tengok pada case yang apa kita, maksudnya tengok kepada apa benda kita cakap lah. Tapi selagi boleh kita make sure, kalau me personally, I'll make sure apa yang I cakap tu betul. Itu je lah. So tak ada, maksudnya sometimes kita kena bagi tahu benda yang true tapi dia bitter. So bitter truth. So why not? Kadang-kadang orang fake. So tapi benda tu yang bila being fake, kita tak suka benda tapi kita allow. So benda tu akan menjadi tak sihat lah. Kita create satu masyarakat yang menipu diri sendiri. So why not? Mungkin among us kita dah banyak belakang sembang, kita tak suka benda tapi tak ada suara bersuara. Saya selalu dalam the scene, underground ke mainstream ke, saya selalu jadi pemetik api lah. Ini ada kaitannya dengan dalam Twitter you baru semalam ke? Semalam tu. Ni ada kaitan ke? Apa sebenarnya yang berlaku? Boleh terangkan sikit? Itu kelakar tu, kelakar. Apa isu sebenarnya? Dia tak ada isu pun sebenarnya. Dia macam ni. JD siapa tahu dia producer, dia banyak kompos lagu dengan Aubrey Swito. Saya reply emoji gelak. Tak masuk emoji gelap tu tanda setuju kepada statement JD kata macam Spotify equal. Dia kata dalam banyak-banyak 7 orang tu, siapa je yang make it dekat perform kat New York. So itu sebenarnya dia kritik the label and the media, maksudnya siapa yang mengangkat sampai ke level keluar ke Billboard. Not specifically to the artist lah. Tak. Sebab artis tak tahu apa. Kadang-kadang dia macam, kita keluar, alhamdulillah, tu je. Dia tak tahu. So kita tak salahkan artis sebenarnya. So sebenarnya bila yang terasanya adalah citizeness sahaja. So maybe yang the problem is, I don't know if you guys are citizeness, tapi saya beritahu terus, kita nampak kat Twitter citizeness dia actively merasa entitled lah, tu je. So benda tu tak sihat lah, sebab Siti Nurhaliza sendiri seorang yang sangat humble. Patutnya kalau bagi saya kalau ada chance untuk tegur Siti di depan, boleh tegur, nak tegur, jaga crowd you, sebab dia idolize you. So tingkah laku orang ikut. Kalau dia tegur, kalau kau sebagai artis yang ada juta-juta follow untuk mengikut, why not tegur supaya behave, supaya jangan create fuss. Tapi sebab dia dalam cerita ni kelakar sebab dia tak faham konteks. Bila kita cerita, dia kata kita pula bitter, dia akan pusing ke mana sampai kita kalah. So salah faham. Salah faham. Saya bagi tahu memang salah faham, tapi itulah bila dah sampai this level, saya bawa keluar satu statement baru, which is betul, ini reality juga. Kaitan dengan AJL ke? Bukan. Masyarakat kita very lack of art appreciation, level yang sangat rendah. Sampaikan orang pandang kita artis ni hanya untuk to please other people. Kita artis bukan untuk bagi orang happy. Kita artis untuk buat orang berfikir. Untuk orang happy ada certain artis memang dia punya tu, tapi tak semua macam tu. So dia pukul rata mengatakan artis kena bagi orang happy. Bukan. Kita kena tahu art defines civilization, seni cerminan masyarakat. So benda ni sangat penting. Kita tengok tamadun boleh runtuh sebab seni tu sendiri, budaya. So saya tak nak jadi part of it. Saya tak nak jadi part dalam buku sejarah. Zaman saya adalah zaman kejatuhan, zaman hitam Melayu. Tak nak. So saya bersuara sebab tu. Yang pasal AJL tu macam mana pula? Saya kata sebab saya memang tak jual. Memang betul kita tak jual. Dan korang dipanggil kan? Memang kita orang panggil. Kita orang dipanggil. First kita orang fikir macam ni, nak masuk ke tak ni? Dia nak masuk calonan tanpa kita orang tahu. Ada teks betul, Rosie teks. Sepatutnya nak hantar pencalonan, kena hantar borang. Tak hantar borang, langsung. Bila dah masuk pencalonan, baru dia minta kita orang isi borang. So dari situ kita fikir macam apa semua ni kan. So kita bincang sama bandmate semua. And the band sendiri selama 15 tahun, 16 tahun, kita orang always believe in naluri. So Tuhan mungkin tunjuk something, ada hikmah
apa benda semua ni. Sebab kita tak minta. Sebab dalam SOG punya target 5 tahun plan tu memang tak ada fikir agile, tak ada fikir local punya market pun. Kita memang target luar. Tapi tiba-tiba lagu yang 3 tahun ke belakang dipanggil untuk tu adalah satu benda yang ralat. Tapi kita rasa macam why not kita play along. So kita play along, join. Kenapa dia kata ralat? Sebab lagu tu dah lama tapi baru diangkat. Kita orang tanya, boleh ke macam ni? And then the producer jawab, any lagu yang tak pernah keluar radio deserve. Tak kisah tahun 80 ke, tahun 60 ke, tak keluar radio deserve untuk join the competition. Itu dia cakap kita orang. So kalau saya salah, dia salah lah. Itu format baru ke? Last year. Ni semua kan dia buat tukar new producer. So Alif Sata pun dia cadang, dia kata untuk masukkan lagu bahasa Inggeris, lagu bahasa-bahasa lain. So maksudnya so dari situ kita macam mungkin producer baru ni dia nak nafas baru, so that dia nak mengangkat apa perkara yang mungkin yang terlepas pandang. So dari situ kita pun why not lah, kita go along lah. Kalau kita fikir memang kalau rezeki ada, tak ada. You sebenarnya nak menang ke tak nak menang? Sebab since you menang macam ada banyak kontroversi yang you create one by one after you menang. Saya tak create. Kita menang, you tak create lah, tapi dia macam muncul selepas kemenangan you. Okay, kita masuk. The fact that kita orang masuk pun dah jadi satu benda kan. Macam question, macam mana lagu-lagu boleh tu. Tapi all and all itu producer, kalau producer kata okey, kita okey. And then dah menang tu adalah kalau salah salahkan juri. Tapi saya bersyukur sebab karya tu dinilai oleh juri profesional yang kita orang pandang tinggi. Sebab kita tahu dia orang ada kredibiliti yang sangat tinggi menilai sebuah lagu. And kita orang tak kisah pasal orang cakap apa, tapi memang the initial plan SOG tu memang kita tak nak masuk at first place. Macam kita dipanggil as guest, mula-mula dia orang suruh kita perform lagu Cina dengan Sheila kot. So tapi sebab tu lah kita fikir ni Tuhan nak do something. So yeah, Tuhan nak bawa kita. Bila you dah menang AJL, you dah famous, so orang kenal siapa you. So everything yang you buat pun orang akan realize, orang akan sedar apa yang you buat. Ada lah famous mana. So you rasa macam mana lepas semua ni berlaku? You tak jadi arah mainstream. Yes. Macam apa yang tweet pun orang. Saya always jadi diri saya sendiri. Saya kalau let's say kalau orang memang saya cakap lepas, tapi saya always cakap, semua orang tahu saya cakap benda tu betul tapi bitter. So orang yang tak boleh ambil betul tu, dia akan tinggalkan bitter tu kat situ. So dia cakap saya bitter. So saya takkan menegak benda yang salah je lah. Sebab saya tahu saya dah ada dalam, walaupun mungkin saya bukan orang yang popular dalam industri, tapi saya tahu macam mana the things work. So dia dah jadi macam tu, saya bagi tahu bersuara. Sebab orang lain bercerita macam ni, tak apalah kalau kau tak nak suara, tak apa jadi suara dia. Saya jadi pengerti api dia. Some tempat tu kita kena change. Mungkin bukan sekarang dia akan change. Mungkin saya cakap sekarang, bukan esok akan change. Saya tahu benda takkan jadi, takkan berubah esok. Mungkin makan masa 10 tahun, saya tahu. Mungkin saya dah mati, benda ni baru jadi. Tapi benda change. Adakah sikap pengerti api yang you cakap ni macam akan berterusan even though you dah menang sekali ni? Saya akan jadi diri saya lah. Kalau benda tu ralat, saya bagi tahu. So cuma yang itulah yang kelakar, sebab saya just reply pada Audis Utut. Kelakar, Audis Utut kena bash tau. Jadi bukan bash. Cuma dia tak reply. Tak, yang you reply tu ialah you bagi. Saya reply je, merapu pula dia ni. Sebab dia cakap benda tak betul langsung. Tiba-tiba dia kata, ni macam ni, kita artis baru mana datang mana, dia kata dia ni dahagakan, tak ada job macam. Betul lah. So kita reply macam je. You tak kisah ke dengan macam benda-benda macam you, okay, you cuba tegakkan sesuatu, tapi nanti instead orang tak nampak benda tu, orang akan nampak dia ni baru menang tapi dah besar kepala. Nampak dia bitter. Nampak dia bitter lah. Tu orang kata perspektif. Kalau orang tu pandang satu benda kat sini, mungkin orang banyak. Sebab saya kenal ramai yang mata rapi. So mungkin dari satu dimensi tu memang dia mantap sedih bitter. And dari situ pula ramai pula. And you tak kisahlah, you akan tetap who am I you lah untuk please them. Saya dari dulu memang saya buat benda tu. Saya ada pegang pada prinsip saya nak buat semua benda bersih. Jadi apa yang you boleh komen pasal Twitter? Mungkin you boleh komen benda tu cuma salah faham ke, macam mana ke? Dia memang tak tahu saya tapi sebab dia pun dia saya cakap dia fake account, dia justify, dia kata dia bukan. Sebab memang ada orang macam tu. So dia memang totally 100% salah faham. Dah bagi tahu dia salah konteks. Kita nak cakap pasal
saya sendiri sebenarnya tuju kepada media dan label. Sebab apa benda yang terjadi yang tadi tu adalah atas hasil usaha label dan dia true media which is Spotify. So saya nak tegur dari situ sebenarnya pihak label dan media ni sepatutnya generally kena ada orang yang tahu muzik. Dia tak boleh mengangkat sesiapa je. Okey, contoh 7 orang tu. Siapa yang carry the weight mengharumkan nama Malaysia? So saya boleh cakap lah, kalau dari segi saya, 2 Yuna Siti Nurhaliza memang bawa weight kebanggaan Malaysia. Tapi yang lain ada tak berat dia? Ada tak macam proud to be Malaysian bila dia contoh? Tapi yang lain sendiri pun macam ya ke dapat masuk, alhamdulillah. Okay, tu rezeki dia. Memang tu rezeki. Tuhan bagi rezeki for a reason. Tapi saya question benda ni sebab saya bukan question dekat artis. So artis dia masih berusaha. Banyak yang baru masih berusaha. Tapi sebab saya tak boleh cakap saya yang nak. Sebab benda tu memang untuk perempuan saja. Equal. Spotify equal tu memang dia untuk perempuan. Tapi ramai lagi yang bagus. Meaning maksudnya label yang bayar duit dekat Spotify. Memang kita tahu. Ya, Saya tahu ya. dulu. Saya Bayar pun. band saya dalam label. Saya tahu macam mana dia nak membayar semua. Bayar Berapa ringgit tak, berapa USD lah. 5 figure kat atas tu, 4 figure. Tengoklah, depends on the publicist. Sebab sometimes label pun sub pada publicist luar untuk bekerja, untuk dapatkan slot. So bila you cakap like you actually attaching the level at the media you masukkan siapa? Spotify. lah. So because ada yang macam anggap yang media yang cakap tu actually As long as media. itulah. dia letak lah kot. So media tu ada banyak, alternative media, Bayar mass sebenarnya media. benda So it's not the press like Tapi you guys pun ada tanggungjawab juga sebenarnya untuk mengangkat yang mana betul yang mana tak betul. I tak keluar story tu. Saya tak keluar story tu. Tak apa, tak kisahlah mana-mana. Okay, alright. Okay, thank you. Okay. Habis tak? Okay, habis. Okay, terima kasih banyak. Thank you so much. Alright. Sorry kalau kasar bahasa ke apa. Tak apa. Thank you so much. Kejap, ada nak tanya soalan pengantin baru. Oh? Sebenarnya